Surah yang ke-25 adalah surah Al-Furqan yang bermaksud membezakan di antara hak dan yang batil dan itu adalah nama lain bagi bagi Al-Quran. Tema bagi surah ini buruknya kesan bagi orang yang mendustakan ayat-ayat Allah sudah tentunya apabila datangnya Al-Quran, nama lainnya Al-Furqan, ia akan membezakan yang hak dan yang batil dan apabila kita menyokong kepada perkara yang benar, maka insya Allah kita akan dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam surah ini, ya bermula dengan Tabarakalladhi nazzal al-Furqan ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira Al-Furqan itu bersifat nadhir, bersifat memberi amaran kepada kepada seluruh alam. Sama ada orang beriman, orang tak beriman, ia mendapat amaran daripada Al-Furqan jika ada perkara yang yang benda uh, batil yang kita tidak laksanakan ataupun tidak jauhkan dan perkara hak yang perlu di, diperjuangkan. Apabila kita benar-benar mengiyakan, membenarkan kepada Al-Quran, maka insya-Allah ianya akan memberi manfaat yang besar tetapi kalau ditinggalkan salah satu pengaduan Nabi pada ayat yang ke-30 dinyatakan iaitu auzubillahi minasyaitonir rajim wa qala ar ya rabbi inna qaumi takhadhu hadzal qur'ana mahjura. Satu daripada komentar Nabi bahawa sesungguhnya kaumku mengambil al-Quran ini sebagai mahjura yang diabaikan untuk menunjukkan apa betapa ramai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tidak mengambil serius kepada kepada al-Quran dan Pelajaran untuk kita adalah untuk kita terus committed menjaga Al-Quran dalam hidup kita agar kita kekal menjadi umat Nabi dan akhirnya diberikan balasan yang yang baik apabila dinyatakan pada hujung surah surah ini. Pada ayat yang ke-63 hingga ayat yang ke-74, di bahagian hujung surah ini ada dinyatakan tentang ciri Ibadur Rahman iaitu hamba kepada kepada Ar-Rahman. Bagaimana untuk menjadi hamba Ar-Rahman sudah tentunya selalu membaca kalam perkataan daripada Ar-Rahman Al iaitu Al-Furqan. Dan ciri Ibadur Rahman, hamba Ar-Rahman ini kalau katakan ada orang yang jahil, mengacaunya, dia akan balas dengan cara yang baik. Apabila dia berada di rumah, dia selalu bersujud dan bersolat, dia menyatakan perkara-perkara yang baik, infaknya itu tidak kedekut dan tidak membazir dan menjauhi perkara-perkara dosa besar dan selalu bertaubat kalau ada perkara silap dalam hidupnya dan salah satunya doa yang diabadikan dalam surah ini pada ayat yang ke-74 Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Seorang ibadur rahman selalu berdoa untuk keluarganya, untuk pasangannya, untuk zuriatnya, untuk anak-anaknya menjadi qurrata ayun, menjadi penyejuk mata. Kerana apa? Kerana bila makin membaca al-Quran, kita menyejukkan mata, menenteramkan orang di sekitar dan kita juga doa ahli keluarga kita menyejukkan sehingga diizin masuk ke ghurfah satu tu syurga yang indah di akhirat sana nanti insya-Allah